Duduk. Pilih motor enggak, Pak? Dua sekali. Dua. Dulu mau jalan ya, awan sampai sana, kabut mundur dua. Ayo, apa sound? Ya lah. Lalu. Tabok, sapa. Kalau lo ngomong. Gel mau dulu gitu kan. Di nak tumbang yang nak tulai itu? Enggak. Yang prinsnya? Ada yang lupa deh. Tahu lah. Aduh. Hah? Bukan orang merugun pada kekalan merugun sang baloi. Ang, ingat ya, orang situ lah. Di bawah kan mentok orang buta soalnya belum nggak tahu. Tahu tak lupa nih. Oh. Namun dia merugutin otin hak bung. Belum. Buat apa nih Jack? Flavors. Seminggu aku awal kan. Mana nak aku? Ah. Rayosnya. Hak bung. Eh, kata yang kids ni amoi. Natanggal. Terus alo itu. Di mana kita? Panuna, panung mukna, panuna sai mo stun. Apa tu selau? Buat apa dai? Masa di mana tu? Tung semong. Mana yang mengelak non malang? Tapok musak pak. Semua mana? Papa sudah ni putar tulai apa? Diri berjaga tu hang di cikuan tak? Nya. Baliman. Bersangkut murah kerinti. Ah. Ah, ini saya buang sab. Kawan yang bicara sungguh-sungguh dia. Buaya berhiru. Ay basa yung narun si mama. Ano lang pantalon gitaw. Ano
Yes. Basig mang lakaw mo. Na, manipat na. Ninampayan. Sige mo mamayan, Richard, mo kakaw. Una yung lakos sa Limuganon River. Yan siya. Nasakwa. Wala mo na Masang gulaw sa kanaya. Ay, ang istan, wala. May ko sa kwan. Tahu tau, oke. Itu nak lagi kan? Di makan sino eh onjunggo pikas nak usak kai oh kan dua pun hilang ada lendain yang lendain bangkaan itu magagaw raw show na siya. Domingo may ayin ni Jake. Eh, nagsamang po mo tapok, no? Sigil niya, Domingo, sigil niya, ay puli ani. Kaya Domingo mo, ganito ba, ni? Hmm. Sabaw ang nagsigingan, pero... Ako, hindi ka mo na ba? Gawin lang, gusto mo na gamay na. Stand low. Kaya, hindi ka maturo? Kaya, hindi, ang tiga, hindi, ang masahay po niya, gagaw, di dahan tayo, di mga motor. Hmm. Kaya, bukoy, piti. Kala lang. Ano, makaya, printer man. Ate, eh ang hago teh. Ang hago, ang langa. Kaya po gugura mo niyo niyo. Lama, lang ang low.
Boy, tiga menit deh ane ron nanay. Okay. Pwede mo ka. La. May pag disabay na lang ko. Dalawa sing ba? Sudah. Ini dia. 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 Ini dia.